Nombor 1, penjara bodoh. Penjara bodoh dibuka kepada orang awam untuk lawatan pada 3 Mei 1997. Lebih daripada 6 bulan selepas banduan terakhir dipindah keluar ke kemudahan moden di penjara Sungai Buloh. Lebih daripada 1.7 juta dibelanja bagi mengubah penjara ini menjadi tarikan pelancong. Sebahagian besar perbelanjaan itu ditelani oleh pembinaan bilik pameran untuk memperagakan koleksi memorabilia dan rekod-rekod sejarah. Yuran masuk ditetapkan pada RM12 setiap orang dewasa. Setakat Disember 2012, hampir 90% ruktu penjara bodoh telah menyembah bumi. Kecuali pintu gerbang penjara dan tembok hadapan itu dirizapkan atau dipindahkan ke suatu tempat yang baharu dan diratakan sepenuhnya untuk memberi laluan kepada pembangunan Bukit Bintang Triangle City.